I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all- Salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Info Viral Kini. Channel ini menyediakan kupasan isu-isu hangat artis dalam dan luar negara, drama-drama terbaru dan kupasan isu politik. Sebelum itu, tolong admin untuk like, share dan jangan lupa tekan butang notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti isu-isu hangat terkini dari channel ini. Sumber berita dipetik daripada Beautiful Nara. Berita terkini, kes tumbuk isteri Peguam Hafiz Rosdi mohon kaji balik dan semak semula pertuduhan. Peguam Bella mewakili pelakon Hafiz Rosdi dalam kes keganasan terhadap isteri memaklumkan bahawa pihak mereka akan mengemukakan pre-presentasi terhadap pertuduhan yang dikenakan ke atasnya pada 13 Mac lalu. Hafiz Rosdi sebelum ini didakwa telah mendatangkan kecederaan terhadap isteri Nurul Syuhada dengan menumbuk beberapa kali di bahagian muka wanita itu. Peguam Datuk Akbedin Abdul Kadir memberitahu bahawa dia telah menerima dokumen daripada pihak pendakwa raya berkaitan kes tersebut semalam. Selepas menerima dokumen hari ini, pihak kami akan meneliti segala fakta kes dan akan mengemukakan representasi bagi memohon pihak pendakwaan mengkaji semula pertuduhan terhadap Hafiz. Ini termasuk arahan terhadap anak guam saya terhadap kenyataan yang terdapat dalam dokumen untuk membuat sewakan semula bagi mendapat rumusan yang adil sebelum dibicarakan. Manakala bagi Hafiz, dia berasa puas hati dengan proses mahkamah dan mahu kembali fokus terhadap kerjaya lakonan selain menumpukan perhatian kepada kesihatannya. Terdahulu, Hafiz mengakui tidak bersalah atas pertuduhan menumbuk pipi kiri istrinya sebanyak 3 kali disusur keluar plaza tol Sungai Buaya. Jika disabitkan kesalahan, Hafiz boleh dikenakan hukum penjara maksimum 1 tahun atau denda RM2000 atau kedua-duanya sekali. Sekian info hari ini. Terima kasih.